pakai kentang fresh kan? Ah betul. Kita original kentang. Kayak yang frozen, tak ada campur dengan tepung pun. Ni seasoning dia. Secret recipe kita. Makan macam tu tanpa sauce pun dah sedap. Macam ni saiz apa ni? Ni large. Large. So kita masukkan ni sekali, lepas tu kita tuang sos. Kena lapis sangat bawah lapis, tu. Dua lapis. Lepas tu? Kita masukkan lagi sampai penuh. Sampai membukit orang cakap. Limpah lah. Limpah. Kat sini ada berapa jenis sos? Ada 13 jenis sos. Boleh pilih. Ada masam, manis, pedas. Ikutlah cita rasa. Ini flavor yang apa orang cakap? Paling famous. Paling famous ada kat sini. Yum yum dengan tortilla cheese. So biasa orang ambil dua sos ni lah. Yes. Alright, thank you. Thank you. Cheesy and spicy.